Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa natubu ilaih wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fahuwa muhtadi wa huwa yudlil falan tajida lahu waliyyan mursyida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man da'a bi da'watihi ila yaumiddin. Amma ba'd. Fa ya ibadallah ittaqullah. Usikum wa nafsi bi taqwallah wa ta'atihi la'allakum tuflihun. Qala Allah ta'ala: A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladziina zalamu minkum khassah wa'lamu anna Allaha syadidul 'iqab. Sidang jemaah yang dirahmati Allah, bertakwalah kepada Allah Subhanahu wa taala dengan melaksanakan segala perintahnya dan menjauhi segala larangannya. Kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala kerana sejak kebelakangan ini negara kita semakin pulih dari pandemik wabak COVID-19. Namun harus diingat bahawa keadaan ini belum terjamin sepenuhnya. Kita semua masih mempunyai tanggungjawab yang besar dalam usaha memerangi pandemik itu dengan mempertingkatkan kawalan kendiri dan mematuhi prosedur operasi standard yakni SOP, Perintah Kawalan Pergerakan Pemulihan PKPP. Sebagai umat Islam, kita perlu bermuhasabah dengan musibah yang berlaku pada hari ini. Pada kita mematuhi setiap garis panduan dan prosedur standard yang ditetapkan, kita juga jangan lupa untuk memperbaiki hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Itulah antara kunci utama yang sering kita abaikan dalam menghadapi sesuatu musibah atau ujian. Allah Subhanahu wa taala berfirman: "Wa idza aradna an nuhlika qaryatan amarna mutrafiha fafasaqu fiha fahaqqa 'alaiha qawlu fadammarna tadmira." Maksudnya, dan apabila sampai tempoh kami hendak membinasakan penduduk sesebuah negeri, kami perintahkan lebih dahulu orang-orang yang melampau dengan kemewahan di antara mereka supaya taat. Lalu mereka menderhaka dan melakukan maksiat padanya. Maka berhaklah negeri itu dibinasakan. Lalu kami menghancurkannya sehancur-hancurnya. Surah Al-Isra ayat 16. Sidang jemaah yang dirahmati Allah, sedarlah bahawa kemaksiatan dan kemungkaran yang berleluasa seperti zina, pecah amanah, mengubah ciptaan Allah yang ada pada diri, menipu dalam timbangan, minum arak, anak yang derhaka kepada ibu bapa, dan lain-lain lagi, hanya akan mengundang murka dan bala bencana dari Allah Subhanahu wa taala. Apatah lagi sekiranya pelaku dosa-dosa tersebut tidak insaf dan bermegah-megah melakukan maksiat. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda mafhumnya, tidaklah muncul kejahatan pada sesuatu kaum sehinggalah mereka melakukannya secara terang-terangan, melainkan akan merebak dalam kalangan mereka wabak taun serta penyakit-penyakit yang tidak pernah muncul dalam kalangan generasi sebelum mereka. Hadis riwayat Ibnu Majah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ada memberi peringatan bahawa bala yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala itu turut akan menimpa seluruh umat manusia, walaupun ada di kalangan mereka tersebut orang-orang yang soleh. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Idza zahara su'u fil ardi anzalallahu ba'sahu bi ahli al-ard." Qultu, "Ya Rasulullah, wa in kana fihim salihun?" Qala, "Na'am, fa in kana fihim
فيهم صالحون يصيبهم ما أصاب الناس ثم يرجعون لرحمة الله. Mafhumnya, apabila munculnya kejahatan di atas muka bumi, maka Allah akan menurunkan azabnya kepada seluruh penduduk bumi. Aku, yakni Ummu Salamah, bertanya, sekalipun dalam kalangan mereka ada orang saleh? Maka Rasulullah SAW menjawab, ya, meskipun dalam kalangan mereka ada orang saleh, mereka ditimpa seperti mana yang ditimpa oleh orang ramai, kemudian mereka kembali kepada rahmat Allah. Hadis riwayat At-Tabrani. Maka marilah kita sama-sama memperbetulkan diri kita dengan melaksanakan segala perintah Allah Subhanahu wa taala dan menjauhi larangannya. Bertaubatlah kepada Allah Subhanahu wa taala dengan sebenar-benar taubat. Mohonlah ampun kepada Allah Subhanahu wa taala atas segala dosa yang telah kita lakukan. Usah berbangga dengan maksiat yang dilakukan. Marilah juga kita bersama-sama mengimarahkan semula masjid-masjid. Kita tetap teruskan berdoa dan bermunajat kepada Allah Subhanahu wa taala agar wabak Covid-19 akan lenyap seluruhnya. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa zikril hakim. Fataqabbal minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.